Bersua kembali, industri jualan langsung dalam negara dijangka mampu menjana nilai jualan tahunan sebanyak RM10 bilion menjelang 2017. Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata sasaran itu memperlihatkan keupayaan industri jualan langsung tempatan bakal setanding Jepun dan Amerika Syarikat. Selain menjadi penyumbang terbesar kepada ekonomi negara, sektor ini juga dilihat berjaya mengajak masyarakat mencari peluang berkecimpung dalam perniagaan sebagai alternatif kepada mengurangkan kadar pengangguran. Usaha tersebut sekaligus mewujudkan lebih ramai usahawan bumi putra, terutamanya dalam mencapai matlamat masyarakat perdagangan dan perindustrian bumi putra. Jelas Datuk Sri Ismail lagi, perniagaan jualan langsung yang dahulunya lebih kepada kerjaya sampingan kini sudah mampu menghasilkan pendapatan lumayan dan menjaminkan kerjaya tetap. Beliau berkata demikian dalam majlis sambutan ulang tahun ke-21 CNI yang berlangsung di Pusat Konvensyen Antarabangsa Putrajaya. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia.